terdapat 21 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada COVID-19 adalah sebanyak 9,075 kes, iaitu bersamaan dengan 97% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 1 September 2020 jam 12:30 hari, terdapat 14 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,354 kes. Jumlah kes aktif dengan kategori jangkitan COVID-19 telah turun kepada 151 kes dan mereka telah dipastikan dan memberi rawatan di hospital. Ini dimaklumkan daripada 14 kes baru yang dilaporkan. 5 kes adalah kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan semua rakan luar negara. Jumlah kes import tersebut adalah dari negara Ukraine, iaitu satu kes yang dilaporkan di Selangor, satu kes di Pakistan dilaporkan di Selangor juga, dan satu kes di Indonesia dilaporkan di negeri Selangor, dan dua kes yang dilaporkan di Sabah, iaitu mereka yang pulang daripada Filipina. Daripada 9 kes penularan di dalam negara, 5 kes adalah kalangan warga negara Malaysia dan 4 kes adalah bukan warga negara. Demikian kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia adalah di Kedah, iaitu 2 kes dilaporkan, 1 kes daripada kluster Mawar dan 1 kes daripada kluster Melaka. Di negeri Sabah, 3 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Benteng Lahad Datu. Kes jangkitan dalam negara kalangan dan warga negara dipastikan juga adalah daripada kluster Benteng Lahad Datu di Sabah. Kluster-kluster ini akan diperlukan. Sehingga kini terdapat 5 kes COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 3 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 1 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 128 kes, iaitu bersamaan dengan 1.37% daripada jumlah keseluruhan kes.